Strike. Mantap. Lumayan. Kerapu. Tes di sini dulu. Angkut. Strike. Mantap. Thank you.
kecil. Ya. Strike. Lumayan. Strike. Tembe je, guys. Mantap. Lumayan. Kan ini banyaknya di sini. Wah. Mantap. Aduh, los. Sayang ah. Sayang. Gak ngetak. Kecil. Kecil. Oh. Geser. Geser dulu. Wah. Mantap. Wah, ini dia. Langsung ngelengkung. Udah mulai kencang nih berasa. Udah siang nih. Oh, strike. Strike. Aduh. Start. Baik lagi.
Strike. Mantap. Lumayan. Kerapu. Duri ya. Strike. Ini dia. Penangke. Mantap. Lumayan besar. Kasar nih. Yang lepas tuh. Mantap. Lumayan lah baby crab. Thank you.